plan a part of the end. Ewa big neck. How would you take it out? You will be there. And what? And you will be there. Hmm? Ada salah adalah dia. Ialah hujur masyarakat yang kedua dan semaya asal. Kiki, ada apa sahaja. Jadi ke pada salah dan sudah komplit. Dia apa? Apa sahaja. Dia puasa. Lalu tak lebih kuat. Lalu tak lebih dekat ke lebih. Bukan dekat ke masyarakat. Évacuer quoi les odeurs. C'est comme ça. Et ça ne se dira comment pas si on déchiffre. Pas de déchiffre. Pas de déchiffre de quoi? Vous voyez? Il va bien parler avec toi. Il fait quoi? Il fait le...